tidak hadir sidang khas parlimen tetapi sertai mesyuarat puan zakarshi bidas rafizi ramli hamzah zainuddin dakwa isu struktur adalah punca kemerosotan ekonomi malaysia pemimpin bahagian pkr geser rafizi ramli beri laluan kepada Saifuddin nasution ambil alih jawatan saleh said Keruat tegas tolak politik perkauman di sabah Bekas Naib Presiden MCA dakwa DAP tidak konsisten halang penyatuan politik. Bantah pamer harga ubat, ratusan doktor swasta berhimpun di pejabat Perdana Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi tengah hari. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Timbalan Presiden PKR Rafizi Ramli dikritik Ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO Puan Zakarshi kerana dipercayai tidak hadir sidang khas Parlimen berhubung isu tarif Amerika Syarikat AS tetapi menyertai mesyuarat parti sehari sebelumnya. Justru, Puat dalam satu kenyataan menggesa Rafizi menjelaskan sebab beliau mengambil cuti panjang daripada tugas menterinya. Kata Puat banyak spekulasi dan majoritinya komen negatif. Kalau benar ia ada kaitan dengan isu pemilihan PKR, maka cutinya itu tidak bertanggungjawab. Beliau juga berkata, ia kementerian penting, ministry first, party second. Rafizi tidak menghadiri sidang khas parlimen berhubung isu tarif ES semalam, tetapi beliau menyertai mesyuarat majlis pimpinan pusat PKR sehari sebelumnya. Jumaat lalu, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang juga Presiden PKR berkata, tindakan Rafizi mengambil cuti panjang tidak perlu dijadikan isu kerana beliau hanya memohon cuti beberapa hari, bukannya sehingga hujung bulan seperti dilaporkan media. Ketua Pembangkang Hamzah Zainuddin berkata, Isu struktur adalah punca kemerosotan ekonomi Malaysia yang menyebabkan negara terperangkap dalam kelompok berpendapatan sederhana sejak 15 tahun lalu. Bercakap kepada FMT, Malaysia mesti menyemak semula struktur ekonominya dan merombak takbir urus dalam bidang utama mengenal pasti dasar yang berakar umbi dan kelemahan takbir urus sebagai penghalang utama kepada pertumbuhan katanya penstrukturan semula secara menyeluruh penting untuk memastikan ekonomi negara kekal berdaya tahan untuk 50 hingga 60 tahun akan datang. Beliau menekankan kelemahan pangkalan perindustrian Malaysia, membuat perbandingan dengan Taiwan dan menyatakan walaupun kedua-dua negara bermula di tahap sama pada 1970-an, Taiwan sejak itu melonjak jauh ke hadapan. Hamzah berkata situasi semasa mengehadkan potensi Malaysia memperoleh aktiviti nilai tambah dan keuntungan lebih tinggi kehilangan peluang untuk memaksimumkan peranannya dalam rantaian nilai penuh menekankan keperluan untuk mempertimbangkan semula tenaga kerja negara bagi menyokong peralihan itu. Bagaimanapun, Hamzah berkata, menangani modal insan ia memerlukan proses penilaian yang lebih teliti akan membawa kepada pembaharuan dalam bidang lain juga. Ketua PKR Titiwangsa, Syed Padli Shah Syed Osman, meminta Rafizi Ramli memberi laluan kepada Saifuddin Nasution untuk mengambil alih jawatan timbalan presiden. Katanya, spekulasi peletakan jawatan Rafizi dan keputusannya mengambil cuti panjang menimbulkan keresahan dalam kalangan ahli parti dan kerajaan perpaduan. Justru, beliau meminta Rafizi segera menjawab semua spekulasi itu, bukannya membiarkan ia menjejaskan kestabilan parti. Katanya, Rafizi tidak seharusnya membiarkan Datuk Seri Anwar Ibrahim menepis isu remeh seperti itu di mata umum sedangkan beliau seharusnya memfokuskan segala usaha untuk memperkukuh kedudukan ekonomi dan kerajaan. Said Badli berkata, Saifuddin yang juga Menteri Dalam Negeri adalah pemimpin senior dan berpengalaman yang mampu membantu Datuk Seri Anwar mengemudi parti sebagai orang nombor dua. Mac lalu Rafizi dilaporkan berkata beliau akan mempertahankan jawatan timbalan Presiden PKR yang dimenanginya pada 2022 selepas menewaskan Saifuddin dengan majoriti besar 16,668 undi. Tetapi khabar angin bertiup kencang minggu lalu mendakwa Rafizi sudah meletak jawatan sebagai Menteri Ekonomi selepas pemilihan bahagian PKR yang menyaksikan beberapa pemimpin sehaluan dengannya tewas. Bekas Ketua Menteri Saleh Said Keruak berkata, politik perkauman tidak boleh dibiarkan bertapak di Sabah kerana perpaduan dan keharmonian di negeri Borneo itu aset sangat berharga. Beliau mempersoalkan mengapa isu berkauman masih wujud di semenanjung Malaysia walaupun negara telah mencapai kemerdekaan lebih daripada enam dekad sedangkan masyarakat berbilang kaum di Sabah mampu hidup dalam suasana harmoni serta saling meraihkan perayaan tanpa sebarang halangan. Bendahari UMNO negeri itu berkata, rakyat Sabah mengamalkan agama masing-masing dengan rasa hormat dan saling memahami kerana keharmonian antara agama sebahagian daripada kehidupan seharian. Beliau mengakui memang wujud perbezaan politik tetapi ia bukan berdasarkan kaum dan agama dan tidak memecah belahkan rakyat Sabah. Ujar beliau, perbeza pandangan politik bukan alasan untuk memutuskan persahabatan atau hubungan kejiranan Sebaliknya, politik di Sabah lebih tertumpu kepada pembangunan dan keperluan rakyat seperti peluang pekerjaan, jalan raya, pendidikan dan bekalan air bersih. Salah satu sebab utama MCA enggan menjalin kerjasama dengan DAP adalah kerana DAP dilihat menunjukkan pendirian yang tidak konsisten dalam hal prinsip. Bercakap kepada FMT, bekas naib presiden MCA, Tilian Ke berkata, DAP kerap kali mengubah pendirian mengikut keadaan semasa demi memenuhi agenda dan kepentingan mereka sendiri. Antaranya, ketika DAP memutuskan bekerjasama dengan Tun Dr Mahathir Mohamad pada PRU 2018 walaupun sebelum itu parti tersebut begitu lantang mengkritik bekas Perdana Menteri sepanjang 22 tahun pemerintahannya. Begitu juga ketika DAP memuji PAS ketika kedua-dua parti menjadi sekutu dalam gabungan Pakatan Rakyat. Namun kini mengecam parti Islam itu selepas haluan mereka berbeza. Di berkata, DAP kini bersungguh-sungguh menyesuaikan diri dengan AMNO walaupun sebelum ini mereka menghentam parti itu. Beliau berkata, perbezaan yang tidak mungkin dapat diselesaikan itulah yang menghalang kedua-dua parti daripada bekerjasama, apatah lagi bergabung. Lebih 700 doktor swasta berhimpun di pejabat Perdana Menteri hari ini bagi membantah penguatkuasaan perintah kawalan harga dan anti pencatutan penandaan harga ubat 2025, menurut laporan Malaysia Kini. Mereka berpakaian serba hitam pada awalnya merancang untuk berarak dari ibu pejabat Kementerian Kesihatan yang terletak kira-kira 500 meter dari situ. Namun, polis telah menasihatkan mereka agar membatalkan perarakan dan terus berkumpul di lokasi yang ditetapkan. Bekas doktor tentera R. Jaya Ratnam berkata, Pihaknya datang dengan bas dari Perak satu bas dan beberapa doktor lain datang secara berasingan. Kebanyakan daripada mereka tidak menutup klinik untuk hadir kerana memahami keperluan pesakit adalah penting. Sekian sahaja untuk edisi tengah hari ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstart Malaysia dan subscribe YouTube Netstart TV. Netstart Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.